Betul. Ini pun saya lihat ada satu perkara yang tak salah lah. Sebab Nabi pun kata, kuntu nahitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Dulu aku menghalang kamu daripada ziarah kubur, sekarang kamu ziarah lah. So there's no issue about tak boleh ziarah kubur pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ketemu kita lagi di Seikhlas Ramadan, podcast yang dibawa khas oleh Bapak Kau, yang disokong oleh Bapa Hebat.sg. Ribuan terima kasih kerana terus mendengar kami. Dan bersama saya doktor Saya belum Ustaz Yusof. belum pernah bedah orang lah. Ustaz Yusof dari Abi. Ribuan terima kasih sekali lagi Ustaz. Allahu Akbar. Kita dah sampai ke 24 Ustaz Alhamdulillah. Aduh, sampai sebut salah-salah. Al-Khatib Bashar Rahim, terima kasih Ustaz Yusof Abdul Rahman. Saya mohon ampun dan maaf, bukan doktor Ustaz. Belum. InsyaAllah akan datang malam tu. InsyaAllah. Amin Ustaz. Baik Ustaz, topik kita hari ini Ustaz ialah pasal kesyukuran. Sebagai seorang ayah, kesyukuran. Memang topik tu ataupun memang luas topik secara amnya. Kesyukuran, apa yang kita cakap pasal kesyukuran ni? As a father and gratitude, cultivating an attitude of gratitude in fatherhood and appreciating the blessing of family. Dia bersyukur. Dari sini saya dapat lihat sebagai seorang ayah bersyukur ada keluarga, dengan anak-anak. Walaupun di dalam segi apa, kekurangan ke kelebihan ke, yang penting dalam sekeluarga tu kita masih lagi bersama pada tahun ni, untuk sama-sama berpuasa sekali lagi. Itu yang pada saya melekat di hati lah. Kesyukuran. Pasal saya ni anak-anak dah besar. Kalau dulu tu memang guarantee budak-budak tu kat rumah. Pasal time sekolah kan, macam mana diorang tak, bukan mesti kat rumah bukannya keluar kawan ke apa. Isteri saya akan masak, nanti saya akan beli barang muka. Alhamdulillah mesti dapat buka dengan orang ramai-ramai. Tapi without me realizing it, this thing is not permanent lah. Anak-anak membesar. So anak saya yang pertama tu dah bekerja, yang kedua pun dah bekerja, tapi kerja shift macam 12 jam itu. So kadang-kadang saya dengan anak saya yang terakhir dengan isteri saya je. Dan kadang-kadang saya boleh rasa, di mana kalau saya harus bertugas waktu maghrib, petang sampai malam kan, nanti saya kena buka kat luar. Kat rumah nanti isteri saya dengan yang last tu je lah, ataupun dengan salah satu anak. Jadi bila saya dapat berbuka atau bersahur sama-sama dengan isteri, dengan anak-anak, saya rasa amat bersyukur lah. Bukan pasal perkara ni, bukannya selalu saya dapat lakukan. Jadi apa yang kita makan waktu buka tu dah tak penting pada saya. Yang penting ramai-ramai berlima. Betul. Jadi makanan apa yang nak makan tu dah, to me, secondary already. The primary thing is we get together. Itu satu kesyukuran. Kesyukuran, nikmat dan kesyukuran yang dapat saya hargai. Saya bulan Ramadan ni yang bulan yang orang kata tu menyatukan kita. Talking about this episode, tentang blessing, rahmat, kasih dengan Allah Ta'ala kepada keluarga. Yang saya lihat kalau macam everyone akan feel the blessing. Dan saya dapat setiap sudut ketika dalam bulan Ramadan, gathering ni ataupun berkumpulnya ahli keluarga untuk berbuka puasa di restoran, di rumah, adalah satu benda yang tak akan kita lihat di luar bulan Ramadan. Okeylah, Syawal je lah. Syawal kita nampak lihat, tapi dia punya Syawal tu makan bersama tak kira waktu, tapi kita waiting for one moment, which is buka azan maghrib bersama. Betul. Lain lah dia feeling Betul, lain. Dan perkara tersebut pula disambung pula dengan solat tarawih, solat isyak, maghrib, isyak, tarawih bersama-sama. That juga
tak akan dapat lagi dilakukan di luar daripada bulan Ramadan. Ini juga akan terkesan apabila kehilangan orang yang tersayang. Kan, apabila dah lama buat cukup time, bapa meninggal. Lepas tu mak meninggal. Lepas tu wan akan meninggal. Talking about meninggal ni bukannya kita minta orang tu meninggal. Memang essential orang akan seorang tu akan kehilangan orang yang tersayang. Kematian tu So that's why dia benar. katakan the blessing, appreciate the blessing of the family tu yang kita tak kena appreciate betul-betul. Which is saya rasa lah. Sebab tu saya dengan adik-adik semua kan. Okay, now kita bila nak pergi buka dengan mak punya rumah. Everyone, semua orang dah masing-masing, saya dengan keluarga saya, adik saya dengan keluarga dia kan. So, tapi kita have that one moment, sekejap kata apa, satu hari pun dah really happy dengan kita punya tugasan, dengan saya nak uruskan jenazah, lain dengan mengajar, dengan nak jaga booth lain. For example dengan adik-adik lain pun sama. I think everyone will be the same. Tapi when one particular moment kita dapat gather with the whole family, saya rasa that's a blessing that kita rasa. Memang betul Ustaz. Satunya mungkin saya dapat relate bila arwah bapa saya dah tak ada. Tahun ni tahun lalu bila kita kehilangan arwah ayah, bila kita puasa tu, walaupun saya dah tak tinggal dengan ayah dengan ibu saya, memang bila bulan puasa saya akan make effort lah, antara beli makan, hantar makan kat sana, ataupun saya jemput diorang datang rumah, ataupun saya akan ke rumah sana untuk buka dengan keluarga. Cuma macam saya cakap tadi lah, kalau boleh saya nak satu keluarga, anak-anak saya pergi kat sana, tapi kadang-kadang tak boleh pasal satu dah bekerja. Jadi bila kita berbuka puasa tu tanpa ayah, saya dapat rasakan lah, Different. saya dapat rasakan. Dan dari itu saya menghargai yang masih ada. Betul. Saya cuba memberi lagi banyak masa kepada ibu, adik saya. Memang susah. Jadi sekarang apa yang ada saya cuba berikan sedikit lagi banyak masa. Saya tak nak bila dah tak ada baru kita start mengenang. Yes. Apa yang boleh dilakukan semasa mereka hidup, inilah masanya kita lakukan. Dan appreciating blessing of family ni, kita lihat juga dalam bulan Ramadan pun ada juga yang mereka mungkin dah kehilangan ayah, kehilangan ibu, mereka akan ziarah ke kubur. And like I say, dia nak lepaskan rindu. Betul. Ini pun saya lihat ada satu perkara yang tak salah lah. Sebab Nabi pun kata, kuntu nahitukum an ziyaratil kubur fazuruha. Dulu aku menghalang kamu daripada ziarah kubur, sekarang kamu ziarah lah. So there's no issue about tak boleh ziarah kubur pun. Tetapi yang menjadi perkara yang satu perkara yang Tak digalakkan. Bukan. Bagi mereka yang tak rasa, sebab mereka tak rasa kehilangan. Sebab tu mereka tak pergi ke kubur contohnya lah. Betul. Sebab orang yang rasa kehilangan, macam saya belum lagi rasa kehilangan. Orang yang rasa kehilangan dia akan rasa that lagi rapat mungkin isteri yang kehilangan suami, kan, Yang suami begitu yang rapat, itu lain apa, ataupun anak kehilangan ayah yang dia rindu dan sebagainya. So dia akan pergi kubur. Ada orang saya dapati, this one of my friend yang bertugas kat kubur, dia kata ada satu lelaki ni, dia akan balik lepas maghrib kat kubur sih. Dia pergi ke kubur dan juga dia akan balik daripada kubur tu lepas waktu maghrib, seorang-seorang. Bermakna dia akan duduk je kat kubur tu dengan dia sebab yang meninggal tu isteri dia. Aduh ya Allah. So dia akan go to the kubur, dia akan balik, tak tahu pakcik tu dia ada kenderaan ke tidak tapi dia kata dia akan balik after maghrib. Either walking out to the main road ataupun ni kat Blok N, bukan kat Perseraman lah. So cakap dia dengan keadaan gitu, dia tak kisah malam ke siang ke, hantu ke tak hantu ke, Dia dah tak peduli. tak peduli sebab kehilangan lah. So dia appreciate the blessing of ketika dia hidup tu. So in the month of Ramadan adalah the month yang kita banyakkan berdoa, kan, kita minta Allah ampunkan bagi dosa kita dengan mereka-mereka yang kita sayang. Betul. So that's where the moment of Ramadan ni kita nak kena fulfill masa kita dengan kita letak harapan kita pada Allah. Betul. And also blessing yang kita perolehi dalam keluarga kita yang sihat dan juga yang kita yang diredai oleh Allah. Dengan how we know, how we feel. Betul. That's where kita dari lah. Betul Ustaz. Alhamdulillah. Itulah dia, kesyukuran memang satu-satunya topik di mana mungkin kalau kita nak kupas mungkin mendalam. Dan apa yang saya kongsikan tadi adalah satu perasaan di mana memang saya kehilangan adik, kehilangan ayah. Jadi sebagaimana saya katakan tadi, waktu-waktu sekarang yang mana keluarga yang saya kasihi masih lagi hidup, saya ingin
terus bersama insya-Allah sebelum kehilangan dan terima kasih juga saya ingin ucapkan pada episod ini seperti episod-episod lain, seikhlas Ramadan yang telah pun ditaja oleh Jalindo. Ingin saya ucapkan terima kasih kepada Jalindo. Itu dia pilihan anda, amanah kami Jalindo. Paling jago kalau anda ada barang-barang yang nak dikirimkan ke Indonesia ataupun dari Indonesia ke Singapura, anda boleh hubungi mereka di 92482596. Talian mereka 92482596. Terima kasih Jalindo, yang paling jago. Itu dia Jalindo. Dan bersama kami di sini sekali lagi adik-beradik yang begitu akrab, lain bapa lain mak, itu dia Nur dan Haidir. Terima kasih rakan hartanah setia anda. Itu dia, anda boleh hubungi mereka 8118-4828 8118-4828. Apa khabar? Khabar baik. Alhamdulillah. Dari nampak bawa mutabak dengan berani untuk kita berbuka alhamdulillah. Jangan makan sejuk, dah sejuk. Jangan makan dulu. Taklah, aku nampak je, aku tak bau pun, aku nampak je. Bersyukur, aku bersyukur. Alhamdulillah. Ada orang bawa makan. Aku bersyukur alhamdulillah. Baik, hari ini kita nak kongsi cerita apa? Hari ini. Korang buat makan ni pasal kesyukuran tu boleh juga in terms of property matters. Kalau nak cakap kesyukuran kan, kadang-kadang orang selalu kata property agent ni tak bersyukur ke apa, you know? Okay, memang is a very big wide topic lah. Exactly lah. But I think for a person who do work day to day 9 to 5, punch in punch out, ada gaji bulan, you know, of course orang bersyukur yang orang ada kerja tu. Betul. But for you guys, you are professional in your territory, properties, you know, that's what you do. So the sense of bersyukur come in when, as in bila kau dapat that license that you are now a property agent, kau bersyukur that you can now do all these things on your own, or when you close a deal, or how do you feel when someone say okay lah, thank you, no lah, I think I let somebody else do lah. For me, untuk aku, everybody has their own individual take lah. Correct. For me, bersyukur bila transaction yang kita, kadang-kadang ada transaction yang tak semudah yang disangka. Tapi kita dapat settlekan the issue dengan dengan tenang, dengan tak ada yang bergaduh, yang itu satu tanda kesyukuran jugalah bila both parties are willing to compromise with each other. There will always be bertegangan urat, kadang-kadang the last minute change of plans semua. So bila kita dapat selesaikan kesemua ni dengan tenang dan teratur, itu salah satu tanda kesyukuran jugalah. Betul juga, betul. Okay, like for me, every step lah. Kalau macam let's say orang call nak jumpa kita, for me ada bersyukur lah. So for people to call you lah, call me out of nowhere to render your service yes, lah. exactly. And then bila dapat jumpa, then dah explain everything, then cakap okay, we think about it. To me also it's okay. Kalau tak habis so tetap bersyukur, because rezeki kita semua dah tertulis. Betul. No matter we do whatever part that we supposed to do, because kita punya niat is to membantu. So kalau let's say kita tak membantu dia, okay, maybe ada hikmah dia lah. Sama juga nanti kalau macam let's say kita buat apa yang patutnya kita buat, in the end pun you don't get that deal. To me it's okay. Because at the end of the day, doesn't come to dollar and cents first. It's the service that we provide first. Yeah, I understand. But at the end of the day, service equal time equal money. Kadang-kadang bila kita dah buat macam kita buat presentation ni semua, we have to tell them the truth. Kadang-kadang tak boleh jual atau tak berbaloi untuk they make that move. We have to tell them the truth. InsyaAllah rezeki tu datang daripada Allah. And bila kita bilang dengan orang-orang gini semua dengan cara tulus ikhlas, kita betul-betul niat nak menolong, nanti rezeki tu akan datang. Diorang akan telefon juga kita, cik tak jadi jual rumah, anak cik nak jual. Itu datang dari situ juga. Okay, so there's another outlet lah, selalunya bila dapat, macam Heidi cakap lah, dapat appointment tu dah kita bersyukur dah. Betul lah, pasal niat nak menolong. Betul tak? Yalah, of course. I mean, at the end of the day, it's all about numbers game lah. It's all about numbers game, right? So macam tadi cakap betul juga, maybe the father yang you berbual tak jadi jual
Tapi anak anak dia pula. So there's other avenue lah. Okey, alhamdulillah, itulah dia. Kedua-duanya Noor dan Haidir kongsi sedikit mengenai pengalaman mereka, mengenai kesyukuran. Alhamdulillah. Wow. Alhamdulillah. So that is where experienced agents come. Yeah, of course you need to hit numbers lah, you know. Yes. That's where experience come, I say, means then you know how to handle the situation. Because of course at the end of the day, semua orang jumpa orang appointment, okay ni aku mesti nak close. Must close. To me lah, because I mean I to me it's a numbers game lah. For you to close 10 deal in a month, you need to meet 50 people. In order for you to meet 50 people, you need to talk to 100 people. You know, it's all numbers game, right? Ya, betul. Usaha kita mesti usaha lah. Tapi kita mesti ingat juga rezeki datang daripada Allah. Kita usaha je. Nah, datang insya-Allah, kalau dia nak kasih, dia kasih. Kalau kau pergi 100 appointment pun kalau dia tak kasih, tetap tak dapat. And even if you go one, kalau dia kasih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wow, itulah dia kata-kata hikmah daripada Hartanah, ejen setia anda. Hewa. Terima kasih. Itulah dia Noor dengan Haidir. Jadi kalau anda ingin mengetahui lanjut mengenai perkhidmatan mereka, boleh anda telefon mereka di talian 81184828. Betul. Alhamdulillah. Baik, sampai di sini saja episod kita pada kali ini. Saya di sini bagi pihak bapahebat.sg ingin ucapkan terima kasih kerana terus mendengar Seikhlas Ramadan yang dibahas oleh Bapak Kau punya podcast. Selamat berbuka puasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.